Walaupun orang itu baik ataupun tak baik, itu nombor dua. Yang nombor satu Melayu. Kalau dia bawa kayu pengukur yang seperti itu, maka negara kita ini tidak akan maju. Naratif ya, ataupun penghujahan yang perlu kita sampaikan pada golongan muda ini ialah bahawa biarlah kita bebaskan diri kita daripada pemahaman politik kaum yang sempit, tapi oleh kerana mereka bersatu atas dasar Melayu dan kononnya Islam, walaupun mereka tak laksanakan cara politik yang dibawa oleh Islam, tetapi itulah daya tarikan yang ada pada mereka, dan mereka akan sentiasa memainkan peranan ini. So saya haraplah orang Melayu kita tidak mudah terpengaruh dengan dakwaan-dakwaan yang bersifat emosi yang tidak berasas sama sekali. Kita lihat bahawa Perikatan Nasional ini memang sedang berusaha untuk nak cari faktor yang boleh memenangkan calon mereka. Ya, maka nombor satu diguna isu Melayu, Islam, anak tempatan dan sebagainya. Ya. Tetapi yang terpenting bagi kami lah, ya, ialah pentadbiran dan pengurusan kerajaan negeri itu berjalan dengan baik dan lancar, dan penduduk akhirnya mendapat perkhidmatan yang terbaik untuk membangunkan kawasan Kuala Kubu Baru. Ya. Berdasarkan kepada itu, saya rasa bahawa calon yang diletakkan oleh Perikatan Nasional, walaupun ada plus pointsnya bila diletakkan calon tempatan, tapi ianya bukanlah faktor yang terpenting. Ya. Yang terpenting adalah seorang yang boleh menunjukkan perkhidmatan yang baik, prestasi yang tinggi, bekerjasama dengan kerajaan negeri, bekerjasama dengan kerajaan federal untuk mendatangkan manfaat kepada rakyat jelata, di khususnya di DUN Kuala Kubu Baru. Itu boleh dilakukan dengan lebih baik oleh calon daripada kerajaan pembangunan. Ini merupakan keadaan yang sama sebelum ini pun yang telah dimenangi oleh mendiang Lee yang bertanding dalam PRU yang lepas, masa PRU yang lepas. Maka tidak ada sebablah mengapa calon sekarang ini tak boleh menang. Hanya soal nak dapatkan penambahan ya, undi Melayu, itu adalah satu cabaran yang kita harap bahawa kedua-dualah Amanah dan UMNO boleh berperanan untuk memberikan kesedaran kepada pengundi Melayu bahawa yang terpenting adalah prestasi pentadbiran dan pengurusan kerajaan ya, dan bukan soal pemahaman kaum secara sempit. Ya. Kalau dilantik dan dipilih orang Melayu sekalipun, tetapi orang Melayu itu tidak dapat menunaikan tanggungjawabnya dengan baik, maka sekadar Melayu sahaja ianya tidak membawa erti. Ya. Kerana pilihan raya ini adalah untuk nak pilih kerajaan ataupun wakil kita di dalam kerajaan. Dalam kes ini adalah wakil kita dalam kerajaan. Dan oleh kerana kerajaan Selangor adalah kerajaan perpaduan, maka untuk mendapatkan perkhidmatan yang terbaik, lebih baiklah kalau sekiranya ADUN itu adalah juga ADUN daripada pihak perpaduan, yang bukan sebagai ADUN yang pembangkang. Kerana kita tahu bahawa kalau ADUN pembangkang, setakat inilah prestasi pembangkang hanya sekadar nak menjanjikan kerajaan jatuh, kerajaan jatuh, kerajaan jatuh, tak ada buat apa-apa pun ya, selain daripada itu. Ya. Bagi Parti Amanah, yang terpenting ialah untuk memberikan kefahaman kepada seluruh masyarakat, bukan sekadar orang Melayu, bahawa soal politik ini adalah soal memilih seseorang yang akan mewakili rakyat dan akan membawa tugasan dan tanggungjawab itu dengan cara yang paling berkesan. Ya. Soal kaum ataupun agama peribadi itu adalah persoalan yang kedua. Ya. Ini mungkin orang akan marahlah kerana bila kita kata ini adalah persoalan yang kedua. Ini bukan kita nak pilih agama. Kita nak pilih orang yang akan duduk dalam pentadbiran dan pengurusan negara. Maka apa yang kita nak ialah orang yang bersifat amanah, yang mempunyai wawasan yang jelas berhubung dengan kepimpinan dan pemerintahan, dan bila dilantik tidak akan menyalahgunakan kedudukannya
ataupun bila dipilih tidak akan menyalahgunakan kedudukannya untuk kepentingan diri ataupun keluarga ataupun kelompok dan sebagainya. Inilah cara untuk memajukan negara. Ya, dari segi perwakilan majoriti orang Melayu Islam, itu telah ditetapkan apabila kita agihkan kerusi-kerusi di antara kita. Ya, semasa Pakatan Harapan ataupun dalam perpaduan, kita dah tentukan bahawa kerusi-kerusi, kebanyakan kerusi-kerusi akan diberikan kepada wakil-wakil daripada orang-orang Melayu yang beragama Islam. Ya. Maka dari sudut itu sudah terjamin bahawa kedudukan orang Melayu dan orang Islam tidak akan dikhianati ataupun tercabar. Ya. Tetapi pada masa yang sama, yang penting bila nak mengundi calon itu, kita memberikan penegasan bahawa kita perlukan orang yang bersifat amanah, yang mempunyai wawasan pemerintahan dan pentadbiran yang baik, persoalan good governance ataupun tata kelola yang baik, dan tidak akan mengkhianati dan menyalahgunakan kedudukannya. Ini merupakan nilai-nilai yang terpenting yang perlu kita sampaikan kepada masyarakat Melayu, orang Islam, supaya mereka tidak terpesong dengan isu-isu emosi yang suruh mengundi atas dasar kaum, walaupun orang itu baik ataupun tak baik, itu nombor dua. Yang nombor satu Melayu. Kalau dia bawa kayu pengukur yang seperti itu, maka negara kita ini tidak akan maju lah. Ya, kerana penegasan bukan diberikan kepada persoalan prestasi, pengurusan yang baik, pentadbiran yang telus dan sebagainya, tetapi kepada soal kaum dan warna kulit. Bagi DAP, mereka telah kedepankan seorang wanita yang muda, yang berusia kalau tak silap saya dalam 31 tahun, yang merupakan seorang yang boleh bersamalah dengan golongan yang muda untuk mendapatkan sokongan golongan muda. Naratif ataupun penghujahan yang perlu kita sampaikan kepada golongan muda ini ialah bahawa biarlah kita bebaskan diri kita daripada pemahaman politik kaum yang sempit, dan kita sama-sama sebagai rakyat Malaysia bekerjasama untuk membina negara dan membangunkan negara demi kepentingan rakyat jelata dan masa depan negara kita. Ya, so bila itu merupakan penegasan dan isu yang dipentingkan, maka kita yakin bahawa calon perpaduan dan Pakatan Harapan itu akan dapat sokongan daripada golongan yang muda. Yalah, dia tak ada poin lain kan. Itu sajalah dia punya bahan. Sebarkan dakyah dan fitnah yang sebegitu rupa. Sedangkan apa yang kita lihat, kedudukan Islam mantap seperti mana yang sebelum ini pun. Sama ada di bawah Barisan Nasional UMNO dulu ke, ataupun di bawah Perikatan Nasional yang tempoh yang 3 tahun itu pun sama je, tak ada apa-apa masalah. Tak adalah tiba-tiba kedudukan raja-raja terjejas, ataupun jabatan agama dah ditutup, ataupun surau dan masjid dijadikan sebagai dewan orang ramai ke apa ke. Tak ada apa-apa kekurangan dari segi kedudukan agama Islam dan kedudukan orang Melayu di negara kita. Tetapi itu sajalah yang bahan yang ada pada Perikatan Nasional, walaupun ianya merupakan fitnah dan tomahan dan dakyah yang kosong, yang tidak berasas. Tapi oleh kerana mereka bersatu atas dasar Melayu dan kononnya Islam, walaupun mereka tak laksanakan cara politik yang dibawa oleh Islam, tetapi itulah daya tarikan yang ada pada mereka, dan mereka akan sentiasa mainkan peranan ini. Tapi bila mereka jadi kerajaan pun, tak ada apa pun yang diorang buat. Ya, kalau nak kirakan yang RUU 355 sebelum jadi kerajaan dulu, PAS dengan Haji Hadi pun sibuk membawa isu itu. Tapi bila jadi kerajaan, tak ada apa, malahan langsung tak dengar isu RUU 355. Pada ketika itu mereka kata, oh, kita kena pragmatik lah, kita kena akui realiti lah, inilah itulah dan sebagainya. So saya haraplah orang Melayu kita tidak mudah terpengaruh dengan dakwaan-dakwaan yang bersifat emosi, yang tidak berasas sama sekali.